Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bro. Korang tahu tak, nasi ni ambil 3 lauk je, harga dia RM34.70. Dekat pavilion tau. Ni kat pavilion. Okay, aku beli dekat Neha. Kau tengok eh. Dekat Melayu Padang tu. Kan? Aku ambil 3 lauk je. Sambal. Apa? Macam sambal paru ni. Ayam bijan. Dengan sotong. Bendi. Kau bayangkan harga dia macam tu, RM34.70. Gila tak gila? Chef Alma komen. Marilah Chef Alma punya restoran. Lagi murah tanpa kualiti mah. Meanwhile, dia nak makan dekat Chef Alma ni, dia kena pakai cash. Okay. Kaya eh. Wow, RM700 oh, murahnya. Sekali makan pokai aku. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Go.